Polis Diraja Malaysia PDRM mengesahkan telah menerima laporan terhadap pemilik akaun Facebook Fahmi Reza yang didapati menghina Raja Permaisuri Agong Tengku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandaria. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSC Bukit Aman, Datuk Huzir Muhammad berkata, kes itu disiasat di bawah Seksyen 4-1 Akta Hasutan 1948 serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Datuk Huzir berkata suspek dibawa ke hadapan Majistret hari ini untuk tujuan permohonan reman di bawah Seksyen 117 Kanun Tata Cara Jenayah bagi siasatan lanjut. PDRM menggesa orang ramai agar menjadi pengguna media sosial yang berhemah dan tindakan tegas tanpa kompromi akan diambil terhadap mana-mana individu yang sengaja mencetus suasana tidak harmoni. Aktivis Fahmi Reza ditahan polis semalam berikutan hantaran yang dibuatnya di media sosial melibatkan Tunku Azizah.